Okay assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay now for topic 7 academic integrity and performance. Okay so we have two subtopic which are avoiding plagiarism and calculating grade point average uh, so yang ni awak kena tahulah bila kita nak buat uh, untuk avoiding uh, avoiding plagiarism ni bila kita nak buat um, assignment ataupun apa so kita nak elakkan daripada plagiat ataupun kita uh, ambil kopi daripada orang lain dan kita declare benda tu adalah uh, hasil kerja kita and then another one is uh, we want to know how to calculate GPA ataupun grade point average Okay. So overview topic 7 deals with students academic integrity and performance. In this section students are exposed to what is pl uh, plagiarism, the common types of plagiarism and how to prevent plagiarism when writing their assignment, paper or report. Uh, so yang ni kita kena elakkan daripada uh, plagiat. Uh, so kita uh, kita tak boleh ambil hasil kerja orang lain. Okay, uh, avoiding plagiarism. Okay, so uh, many students are unintentionally guilty of plagiarism when they write reports, assignment and research papers. Okay, biasanya memang kita akan ada sumber rujukan ataupun reference. Okay, tapi reference tu tak bermaksud kita boleh ambil keseluruhannya. Yang tu adalah just sebagai rujukan. Uh, so, um, awak kena tahu macam mana kita nak elakkan daripada kita meniru hasil kerja uh, yang dah publish. Okay. Contohnya assignment, research papers. Okay. Plagiarism and act of using or closely imitate, imitating the language and talks of another author without authorization and the representation of what uh, of that author's work as one's own as by not crediting the original author. Okey uh, so sebenarnya maksud plagiat dekat sini apa-apa bahasa ataupun idea daripada penulis okey yang dan awak letak balik dalam um, apa ni sumber uh, ataupun uh, apa ni assignment awak ataupun paper awak uh, so dia tak boleh kat sini uh, so this one um, uh, this one kita kata kat sini without authorization and the representation of that author's work As one's own. So uh, bila awak salin balik uh, apa yang uh, author lain dah tulis So um, macam apa ni bila orang baca tu dia akan anggap yang uh, paper tu adalah daripada awak uh, So uh, sebenarnya kita boleh juga cuma kita kena kredit kepada original author So kalau plagiarism ni not crediting the original author Maksudnya awak tak mention nama penulis yang asal Okay, the following are considered plagiarism. Uh, so, macam mana dia consider pl uh, plagiarism kat sini? Uh, first, turning in someone else work as your own. Uh, so, awak just letakkan apa hasil kerja orang lain. Awak declare sebagai hasil kerja awak sendiri. Copying words or ideas from someone else without giving credit. Uh, maksudnya, awak tak inform yang uh, apa ni idea ataupun words tu adalah daripada someone else. Okay, failing to put a quotation in quotation marks. Uh, so bila kita nak letakkan uh, hasil kerja orang lain, so kena letak dalam quote, uh, quotation marks. Uh, so kalau kita tak letak, maksudnya just penulisan tu dari kita anggap daripada kita giving incorrect information about the source of a quotation. Uh, awak quote tu um, katakan penulis ni, penulis pertama tapi uh, awak letak information penulis yang kedua uh, so yang tu dah uh, incorrect information changing words but copying the sentence structure of a source without giving credit okey awak tukar uh, beberapa perkataan tapi awak still lagi guna idea tu then awak tak letakkan tak beri kredit kepada penulis asal And then last one Copying so many Words or ideas From a source That it makes up The majority of your work Whether you give Credit or not uh, So Awak copy uh, Banyak apa Ayat Ataupun idea Dan Jadikan dia sebagai uh, Keseluruhan Projek awak uh, So yang tu adalah Plagiarism juga Sebab um, Apa ni Sepatutnya uh, Kita kena Hasil kerja kita Sendiri kena Original Okay uh to see the common types of plagiarism uh so nak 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 tengok you all boleh cuba uh, buka website ni uh to see the common types of plagiarism in most cases plagiarism can be avoided through citing the original source plagiarism can be prevented by simply acknowledging that certain material has been borrowed and providing the readers with the necessary information to find that source is usually enough to prevent plagiarism Okay, uh preventing plagiarism, there are two steps to preventing plagiarism when writing your assignment, paper or report. The first one is planning and the second is the actual writing. Ah uh, so uh ada dua cara untuk kita prevent daripada plagiar, uh, plagiat a uh, bila kita menulis assignment, paper ataupun report, first kita kena planning, second one is actual writing. Okay, so planning your paper. Macam mana kita nak plan paper? Consult your instructor or lecturer. Uh, so kena consult dengan instructor or lecturer. Plan your paper. You need to plan how you are going to include other uh, sources of information in your paper. There must be a balance between the ideas taken from other sources and your own ideas. Ha, uh, dia kena balance. Dia tak boleh lebih uh, idea daripada luar berbanding dengan idea sendiri. Okay, uh, next take effective notes organize uh, so uh, kena ambil uh, cara nak apa ni kena organize lah cara nak ambil nota tu kan uh, cara nak ambil nota the information that you have found by taking through note, notes of all the source before you start writing uh, so ambil kumpulkan information semua then organize balik uh, supaya yang tu uh, adalah and then ambil idea tambah idea awak sendiri uh, to avoid confusion uh, confusion about your source try using different color For, uh, fonts, pens or pencils for each idea For each one uh, Maksudnya sumber-sumber yang awak dapat tu Cuba gunakan ataupun guna highlighter kan uh, Highlight mana-mana uh, yang um, berkenaan okay, Yang berlainan Okay, then another one is writing your paper uh, Tadi kan kita Tadi first tu kita planning your paper kan Kita plan paper Okay, second one is uh writing your paper Okay, macam mana kita nak writing your paper um cite sources citing ha uh. so kena ada cite maknanya yang ni awak ambil idea daripada siapa-siapa kan uh, so if the quotation is re relatively short uh, those words uh, must be enclosed in quotation marks uh, so um, apa ni Kena letak quotation marks uh, yang menunjukkan penulis ni siapa siapa. Uh, make it clear who said what. Uh, so kena clearkan okay, siapa yang uh, penulis mana yang cerita pasal masalah ni. Penulis mana yang cerita pasal masalah ni? And then, know how to uh, fair, uh, paraphrase. Okay, maksud dia macam ni Awak kena um, tukar ayat tu. Uh, tak boleh ambil direct 100% ayat yang sama daripada penulis. Uh, so, uh, contohnya um, bola itu saya punya. Uh, so, uh, contohnya ayat yang mudah dikata bola itu saya punya. So, uh, awak kena replace balik. Contohnya, uh, apa ni? kepunyaa uh, bola itu adalah kepunyaan saya uh. so buatlah macam ayat pasif dengan aktif kan uh. so kena tukar sikit um, a rephrase is a restatement or rewording of a text or a passage giving the meaning in another form in order to achieve clarify tapi make sure dia tak lari daripada maksud yang asal and then evaluate your source Uh, so, kena evaluate, make sure you know the authors of the page where they got their information and when they wrote it. Uh, so, getting this information is also an important step in avoiding plagiarism. Okay, uh, last one include reference page. Uh, so, biasanya kalau awak baca paper semua kan, uh, dia kata reference. Uh, so, kena masukkan uh, reference. Belakang tu maknanya sumber rujukan awak. Uh, so, kena letaklah nama-nama uh, penulis yang terlibat dalam uh, research awak ataupun assignment awak. Okay, next um, next topic is calculating grade point average. Okay, so yang ni awak kena tahu cara nak kira GPA. Ha, so, kita selalu sebut uh, berapa GPA, berapa CPA kan. Okay, so dia berlainan dengan sistem masa sekolah dulu. Uh, so, dia just markah je kan. A, B, C macam tu. So, kita kat sini kita ada macam kita panggil pointer. Uh, awak pernah dengar lah kan orang kata four flat. Uh, apa dapat, 2.3 pointer, 3.5 pointer. Uh, so, um, calculating grade point average, the final examination results and assessments of the end of every semester are assigned a grade point average GPA and a cumulative grade point average CGPA which represent a student's academic achievement. Okay, so um, kita ada dua uh, term dekat sini. Um, kalau every semester... SIS grade point average ah GPA and then kalau um, keseluruhan dia adalah kumulatif grade point average CGPA maksudnya nanti last sekali bila uh, last uh, awak tamat belajar awak akan kira CGPA GPA tu yang every semester okey Um, this one, okay, yang ni uh, a grade point average refers to the calculated average of the letter grades a student earns in each semester following a 0 to 4.0 scale. So, 0 tu memang yang kosong lah. Semua dapat markah kosong ataupun fail. And then, uh, 4.0 tu nilai yang paling uh, tinggi lah for flat. Okay, so awak tengok dekat sini untuk sistem university, okay, we have this one A. A plus, A, A minus. Uh, so, yang ni lah markah untuk A. Uh, so, kalau A dengan A plus, dia sama je sebenarnya. Uh, scale dia 4.0, 4.0. Okay, cumanya A minus je, 3.67. Uh, so, um, yang membezakan A dengan A plus ni nanti bila uh, apa? result awak keluar kan. Dia nampak cantik lah kalau A+. Maknanya A+, 90 tu 100 marks. Kalau A, 80. Uh, tapi point dia tetap 4. Kalau A+, pun dapat 4. Kalau A pun dapat 4 point. Kalau A-, 3.67. Okay, then this one lah. Seterusnya B+, 3.33. B, 3.0. And then um, this one uh, ni. Yang ni C eh, sehingga C 2.00 and then kalau C minus 1.67 D plus ha, ah, yang ni fail lah semua ni uh, kalau awak dapat markah yang ni ke bawah maknanya awak kena repeat balik paper tersebut uh, dia kena dapat biasanya dua ke atas Uh, dua ke atas C minus pun kita tak nak sebab 1.67 je uh, nilai dia. So, uh, dia kena dapat 50. Uh, so, yang ni lah markah uh, lulus kat sini gagal. So awak pastikan markah awak kena 50 ke atas uh, untuk apa tapi uh, kalau boleh bagi dapat um, nilai nilai A. Okay, uh, so every semester students receive a GPA based on the grades uh, they earn in all their courses during the sem that semester. The formula used for the calculation of the GPA is as follows. So, cara nak kira GPA, kita akan guna formula the total credit values registered and attempted in the assessment of a semester divided by the total credits units acquired in the same semester. So, yang ni formula untuk GPA. Cara awak nak kira untuk setiap semester. Okay, um, to find GPA weightage by credit hours, follow this step. Okay, multiply each numeric grade value by the number of credits the course was worth. Add these numbers together, divide by the total number of credits you took. Eh, uh, sorry, you took. Okay, uh, your GPA equals to 3.53. Okay, contohnya macam ni. Okay, contoh dia, um, situ dia bagi contoh kat sini okey katakan subjek matematik okey MAT133 a uh, MAT133 awak dapat 3.67 okey 3.67 ni awak dapat contohnya awak dapat a minus okey 3.60 awak dapat a minus so awak darab dengan 3 sebab jumlah jam dia adalah Uh, 3 kan 3 jam seminggu uh, Sebab dia ada tulis kat situ kan credit hours uh, So yang tu lah maksud credit hours Contohnya 3.67 multiply by 3 And then awak plus lagi Okay katakan subjek CTU Okay contohnya CTU credit hours dia cuma 2 jam seminggu Okay so katakan awak dapat 3.33 Which is 3.33 B plus uh, So awak dah harap lah dekat sini. Okay, so uh, katakan CTU dia cuma 2 jam. So, 3.33 multiply by 2. Okay, so divide by, so awak bahagi dengan jumlah jam. Maksudnya kat sini max 3 jam and then CTU 2 jam. So, kita divide by 5 so bila divide by 5 dapat 3.53 so GPA awak adalah 3.53 yang ni dia tunjuk contoh untuk just a uh, dua subjek uh, tapi kita sebenarnya dalam 5 6 subjek kan untuk setiap semester so kalau 5 6 subjek pun samalah awak tambah semua maknanya contohnya kalau um, ELC kan ELC dapat A so 4 multiply by okey berapa jam kredit 4 multiply by 3 okey and then divide balik dengan bilangan jam so yang ni cara kita nak kira GPA. Okay. Then um, last one is cumulative grade point average. Uh, so yang ni CGPA. Okay CGPA refers to the overall GPA which includes dividing the number of quality points earned in all courses attempt by the total credit hours in all attempted cause uh, so yang ni awak campur semua total credit values uh, untuk semua semester then divide by credit credit units acquired in all semester sama juga sebenarnya formula dia cuma yang ni kalau CGPA tu untuk semua semester lah kalau Um, GPA just every semester. Uh, kalau CGPA maknanya banyaklah kat sini. Setiap semester semua and then divide dengan jumlah jam pun untuk semua semester. Uh, okay. So, this one is how to calculate GPA and CGPA. Okay. So, yang ni, uh, failure and dismissal. Okay. Apa yang menyebabkan kita gagal ataupun kita kena Reject, uh, dismiss daripada UITM, students with, with extremely unsatisfactory academic performance will or can be dismissed from his or her study, uh, boleh dibuang daripada university. The status of dismiss D that can be given to student include. Uh, so, yang ni lah kes-kes yang boleh menyebabkan awak diberhentikan. Okay, contohnya kalau D1. Bila status awak D1, maksudnya CGPA of less than 1.8. Uh, dia tak boleh, maknanya kurang daripada 1.8 CGPA awak keseluruhan. And then, CGPA less than 1.8 with P1 status. And then, CGPA less than 2.00 with P2 status. Ataupun D4 Fail in certain course for the third time uh, Contohnya macam awak ambil Mat uh, 133 Kali pertama ambil fail Kali kedua ambil fail Kali ketiga ambil pun still fail uh, So status awak akan jadi D4 Dan awak kena dismiss And then D5 uh, CGPA less than 2 uh, At the end of maximum period uh, Contohnya D5 ni macam Awak dah habis dah tempoh belajar Tapi uh, CGPA awak still lagi Less than 2.0 Okay, D6 pass all course required by a program and fulfill all the requirement of the program but equate a CGPA of less than 2.0. Yang ni pun sama. D6 ni pun, um, apa ni, kurang daripada 2.0. And then D7 did not seek for the examination of all the registered courses for that semester without the approval of the university. Ya, awak tak ambil... Uh, apa peperiksaan tanpa kebenaran uh, so yang inilah untuk um, topik 7 plagiarism and cgpa uh, performance